What up, guys? It's your boy Zai. Ya Allah, susah cari makan dah macam ni. Alright, it's your boy Zai American. Today I'm with a special guest. Ta-da! Hi! Siapa ni? I am Saracha. Yes, if you guys tengok video-video di YouTube ORFM ke Twitter ORFM ke, ada video-video tu kan. Ha, ni lah yang pick up line, ratu pick up line. Semua lelaki takut nak jumpa dia. Termasuklah aku. Hari ni. Yes, I am excited. Alright, as you guys know, aku ada main game ni dengan UB. This game is called... Sekejap, dia nampak? What, your phone tu? Bukan. Habis? Dia nampak tak? Ya Allah, nampak apa? Nampak apa? Aku dah, Nampak hati ayah yang dia curi tak? Ya Allah! Tak sampai 2 minit je tu. Macam mana nak survive ni? Okay. Kita main apa hari ni? So kita akan main game Bona Kebongak, which is dua fakta. Salah satu tu betul, salah satu tu tak betul. So kita kena guess lah, mana satu betul, mana satu tak betul. Like that. Yes. Boleh? So who's gonna start first? You start first lah. Macam biasa. Macam biasa. Semua orang suruh aku start dulu. Sebab universe. Yes. Kenapa universe dengan I? No, you bukan universe dengan I. You universe dengan situation. Stop it, Sarah. Stop it. Okay. So you nak A ke B? I nak A, because I'm an A person. Okay. I selalu kena marah dengan my dad sebab I punca adik perempuan I manja sangat. You kena selalu marah dengan your dad? Kira adik perempuan I spoiled lah. Okay. And she's 20. So macam I manjakan dia. So I selalu kena marah dengan my dad sebab I terlalu bagi muka kat dia. Oh, that's a bona. Bona, kira betul lah. Betul. Why? Kenapa you cakap yang tu? I guess you make a good brother. Tapi ada je adik-adik yang jenis kalau diorang berlainan jantina, diorang cakap gaduh. I rasa you adalah seorang abang yang protective. And then you akan manjakan adik perempuan you. Oh, come on guys. Zack is a sweet talker. Takkah dia tidak memanjakan adik dia? Excuse me? Daripada awal pengenalan kita, you yang duk sweet talk dengan I. Okay, Bona. Bona. Alright. Bona! Memang tak lah. Wait, guys, apa ni? Korang yang kenal Zack American, korang tahu aku adik perempuan pun tak ada. Manalah aku tahu kau tak ada adik perempuan? Bona, membona. Manalah I tahu family dia berapa orang? It's what though, game ni macam tu. Okay. So, you nak A ke you nak B? I nak B. B. My end goal in life is to be a pengembala kambing. One of my end goals lah. Okay, macam ni lah. Sarah ni kan, yang I tengok, yang I perasan you lah. You sebenarnya sejenis yang sensitif orang dia. Okay. You romantic at the same time. Tapi you suka buat, you suka tunjuk you punya side yang terlalu like outgoing. Because you wanna tutup that side, it's like that. So bila you cakap pengembala kambing. Kembali kambing ni adalah sunnah. Kalau nak pandang dari segi sentimental punya side, I rasa that's not impossible at all. Because tapi macam kenapa kambing? Because sunnah Nabi. Mungkin you fikir macam tu. Oh really? Ya. Oh okay. Sentimental punya side, I rasa Bona. Bona? Bona! Wanna settle down in Switzerland and mengembala kambing. I told you man. I told you sebab dia sentimental. Tengok untuk orang. Okay next, I pula A ke B? B. The last time I timbang berat I was 113 kilograms. Okay, I bagi you chance lah. Kalau you macam terlebih 2 kilo atau terkurang 2 kilo tu pun kira betul lah. 113. The last time I check. Which is when? Which is on July, I guess. July. Yeah, that means like lama dah lah. Okay, so 113. Cuba air sekian kepada air. Sebab dia tengok dia kejam. Bongak. Alright. Salah. Bona tu. Bona. On July 113. I should have just gone with my instinct, man. Memang 113. Serius? In July. Oh, July 113. Yang sekarang I tak timbang langsung lagi. Jangan fikir penimbang tu. Kau tak? My friends lah semua macam, Azai, how's your progression? Then I was like, weh, aku rasa macam badan aku dah ringan sikit. Tapi aku tak nak timbang tu. Aku takut tu. Aku takut tiba-tiba kan. Okay, I timbang 113. Tiba-tiba I dah berapa 5 bulan kan. I dah kau tiba-tiba 112. Yelah, memang down lah. Because kalau you fikir penimbang
abang, dia ukur dia berat. You might just gain mass, gain muscle. Lepas tu mestilah berat akan bertambah atau stay the same. Cuma yang kurang adalah fat sebab yang naik adalah muscle. Okay, you nak A ke nak B? I nak A pula. I work 3 jobs now. Okay. With Hot FM. Okay. A freelance musician and I train school kids knitting. Yang dua jarum. You know knitting jahit, kan? Jahit. Ah, knitting yang yang macam orang tua lah. Buat scarf tu semua. Musician eh? Yes. Not many people know. Wait. Okay, let's say. Let's be serious for a moment lah. Okay. You tak ada contract langsung kan? Contract? Tak ada. Kalau dari segi music? Tak ada. So that means we can do some shit, guys. Yeah, tapi I cannot sing Okay. I cannot sing. Music. Okay, what type of instrument you main? I play keyboard. I tak boleh baca notes. Wait a minute. You serious lah? I tak boleh play baca-baca ulat-ulat tau gitu tak boleh. Okay lah. Okay, you main keyboard kan? Yes. What is solfege? What? I cakap I tak boleh baca tau. Guys, bongak. I dah fikir dah semalam. Sekejap, kalau aku tipu aku main music, aku nak tipu aku main apa? Kalau cakap recorder macam bodoh sangat. Tak kipu tu, dah dia terang biar high class ni, babe. Saranca. Hey. Bongak lah. I dah betul 2 kali tu. Oh my God. We're so good at this. Last one from me, the last one. Okay. A ke B? A. Alright, 3 years ago, most of my subscribers tahu lah. Dulu I pernah dengan this one group called Tiga. Kita orang dapat keluar single. Time tu kita orang bertiga lah. Time tu sempat tu jadi juara Hot FM. 3 tahun lalu? 3 tahun lalu. Juara Hot FM in what? Carta Zone apa entah. Carta Zone. Time tu Din dengan perempuan tu. Siapa? Alia, is it? Bukan Alia. Suraya. Bukan Suraya. Chat. Yes, chat. Chat tu tak ada kan? Chat tak ada dah. Semua orang tahu. Diorang ni, diorang lah tahu yang I keluar daripada grup tu selepas AIM. Kita orang pernah tercalon lah untuk AIM ke-21 Anugerah Vokal Berkumpulan Terbaik Dalam Lagu. And then I keluar, my management bagi I period of time 3 bulan untuk I lose weight. Okay. But I tak lose weight. So dengan cara baik diorang suruh I keluar. So bona ke bunga? Tiga tu lagu apa yang? Maafkanlah diriku menistai cinta. Dulu orang perasan aku sekarang dah. Tak ada lagu tu, memang tak ada. Guru tu memang tak ada. Tak sempat nak naik pun. Macam sendu-sendu sikit je. Okay, I mean the zone, Carta Zone malam is betul lah. Sutin and chat. And I know you pernah tercalon dalam AIM. Hey, you tahu lagu Melayu. Mana harus ku hafal. Yes. Itu I punya group member yang compose. One of the tiga lah. One of the tiga. It's probably Bona. But you can ingat the facts yang I cakap ni Bona atau Bona is I dikeluarkan dan I tarik diri juga lah sama-sama sebab I tak dapat lose weight selama, dalam masa 3 bulan. Yeah. Korang tahu tak kenapa aku tak boleh nak teka daripada tadi betul ke tak? When? Sebab Zack dia main tipu. Dia pakai spek, so I cannot really see his eyes. No, it's not because of when that. When dia cakap, pasal aku macam shit. Guys, aku dengan Sarah sekarang. Kalau aku buka spek, mampus aku eh. Faham tak? So, Bona ke Bonga is the part yang you dikeluarkan tu lah? Yeah. Because I tak dapat the sweet. Whole thing lah. Probably Bona? There's no probably in this, man. It's whether you say Bona or Bonga. Okay, so Bona ke Bonga? Bona, alright. Bonga! Aduh, weh. Kalau lah sebab tu I kena keluar, memang tak selamat dorang. Memang aku buat rap, aku diss dorang kau. Habis sebab apa I keluar? I keluar sebab tak tahu, maybe sebab tak sebab tahu. Sebab dia tak turun berat. Okay, let's move on. Tak, sebab I tak keluar. Sebab aku rasa betul. Why did I ever mention this? Okay, you pula. Okay, nak A ke nak B? I nak you. Matamu melemahkanku saat pertama kali ku. Okay, B. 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 I was a player in school. A player? Snap! This is hard. Wait, kenapa yang last ni macam susah gila? The last mestilah paling susah. But you know what? Because I'm Zack American. You guys yes. Know what's up. Sarah ni dia ingat dia nak main psikologi dengan aku. Guys, dia tahu satu Malaysia tahu dia punya pick up line semua kan. But that doesn't mean she's a player. My first boyfriend main-main lah. Wait a minute. Wait a minute. You got a boyfriend main-main? No, I mean the while we're very young lah. Like monkey love like that lah. Darjah 5.
Wow, that is so that is so awal. Yelah, main budak-budak kan, you know. Habis, you rasa mana I dapat semua pick-up line ni? Instead of from my experience, right? I don't know, maybe because you're good. They cute though, so that's why bila dia bagi pick-up line, semua orang macam, aduh! Tak, lagi satu kan, paling macam, ya Allah, comel dia ni. Yang video yang, apa, net, hari pernikahan gitu. Dalam banyaknya net. Net apa yang paling best sekali? Oh, pasal hari pernikahan kita. Hari pernikahan kita. Macam, what the hell? How did she came up with that? Dalam banyak-banyak net apa yang paling best sekali? Net apa? Hari pernikahan kita. Allahu Akbar, sedarkan aku. Sedarkan aku, ya Allah. Ya Allah, hari pernikahan kita. Ya Allah. Apa nikahan? Dia muntah. Latif dah muntah dah, nampak tak? Muntah hijau, nampak hijau. Dekat tu sekejap, okay. Tahu hari tu I call dia nak cerita pasal konten lah. And then tak, tapi dia call malam. So I macam, okay, Zat ni nak mengurat I ke dia just really nak cakap? You cakap je dekat dia orang sebelum I call you, I cakap apa? Tak nak ngurat. Sebab aku tahu dia memang akan tu je. So I cakap, I tak nak ngurat tau. I baca aku tak nak ngurat tu cepat dah. Okay Zat, before this akan aku buat video dengan Yubi. Saya cakap pasal Yubi, dia boleh pula memalam pukul 12 tengah malam. Dia kata, Yubi my valentine. Aku dah macam, I never thought of that. Macam mana kau boleh buat cerita power gila. So rasa, Yubi boleh guna next time lah. Bona ke bongak? Bongak. Bongak nak, you're not. I ada gambar I masa sekolah. So you akan, I dah prepare semua. Okay, depends on your okay, answer. Okay, I tahu you dulu free hair, I tahu. Yes. Kalau nak tahu you free hair memang macam nak budak-budak jahat juga ni. Yelah, so bona ke bongak. Lepas tu daripada result tengok, tu tengok, baru tengok. Boleh bagi tahu. Tak ada, tengoklah gambar lu macam no. Nak gambar apa yang nak tunjuk ni? Gambar I lah, masa sekolah. It will justify I player ke tidak. You tomboy ke dulu tu? I'm always as ganas as this. Okay, nah, you're not a player. No. You're not a player. Because this is how I look. Like in school. How can I be a stupid player? See? Aku dah agak lah. Wait, I don't even know kenapa my parents bagi aku keluar in public looking like that. How did... Sarah? At masa ni, I rasa macam I dah cool habis lah. Putih seluar lipat bawah. Oh my god, this is so me. This is so, do you remember late night? This is so Rafish. Hey, I... What's... Tengok. What up, girl? Oh my god. So, I betul lah. Tiga-tiga I betul. Betul lah. I was not a player lah. But I player macam hockey, game, sports lah. But not guys. I'm like super nice, very sincere, setia, loyal, loving, caring. Aku jual. So, kalau jual pun before sampai kat dorang, sampai kat air dulu. Guys, dia tak tahu yang gempar je kan. Tiga-tiga dia salah. Yang dia ni tiga-tiga aku betul. I punya masa buat ke, ni confirm dia tak boleh teka ni confirm. Man, gempar. Buat lagi, ni confirm tak boleh teka ni, very rare ni. Alright, so that's all. Yes, that's it. Itu dia, bona ke bongak. Banyak and yang membongak. Okay, so, tiga, aku betul tiga. Dia yes, dia salah tiga-tiga. Yeah, you bagus. I stop juga you sebenarnya. Stop it you. Tapi I memang like orang tahu I am very careless. Careless whisper. No. Habis? Like really macam kalau kau se-talented mana pun, tapi kalau kau careless, kau tak boleh. Because easily I would just carelessly fall for you. Matamu melemahkanku saat pertama kali ku lihatmu. Dan jujur, ku tak pernah merasa begini. Alright, so that's it for this week's video. And thank you so much to Sarancha for spending the time with me to be part of this. Thank you so much. No problem, always a fun to do videos. Yeah, like I said, if you guys like this video, don't forget to give this video a giant thumbs up. Tipu lah kalau belum subscribe. Subscribe. And also, yeah, follow me on Twitter, Instagram. And follow her also. The links Twitter, will be Instagram in the description down below. Alright guys, until next time, be positive, be good, be kind, and stay awesome. Dari matamu, ku like, jatuh cinta.